Lahudah kita kembali lagi sampai pagi dan kita terus membawakan pada bis kita semua segmen yeah. bicara undang-undang untuk pertemuan kita hari ini ada penonton 22 Oktober tahun 2023 hari Ahad hari ini kita ni santai-santai dan juga menambah ilmu pengetahuan kita ni dalam segmen bicara undang-undang dan mm -hmm. yang akan kita ni sama-sama bincangkan kadang sama-sama fahami mengenai dengan jaminan. Yeah. Mm -hmm. Jadi uh, hal ini yang kita akan cuba kaitkan adalah lebih kepada undang-undang sivil mm -hmm. kalau sebelumnya 2. Minggu lepas kita menyentuh mengenai isu yang dibangkitkan menerusi Undang-Undang Syariah uh -huh. Tapi apa yang dimaksudkan dengan uh, jaminan dalam Undang-Undang sivil -undang ini Kita ini akan terus uh, perkenalkan uh, pegawai sumber yang kita undang ke studio nampak pagi pada hari ini Roy Prabakaran, eh, ya. seorang peguam Assalamualaikum, uh -huh. selamat pagi Selamat pagi, uh, uh, ya. terima kasih atas uh, uh, jemputan Alhamdulillah. Terima mm. kasih di, kerana pagi, sudi pagi. datang hari ini menyediakan rampai pagi. Jadi hari ini tuan uh, tuan Roy ya. Mm. Kalau tadi boleh tanyakan kepada tuan hari ini alhamdulillah seperti yang diberigakan tadi yeah. akan bercerita mengenai jaminan. Tadi mm -hmm. akan tanyakan mengenai maknanya mm. ataupun adakah kita ni berhak kepada jaminan dan apakah jenis jaminan yang boleh diberikan atau diperintahkan oleh mahkamah. Jadi sebagai mukadimah barangkali yeah. lebih elok tadi lebih kenal dengan uh, apa definisi topik perbincangan kita ni hari ini jaminan. Mungkin boleh berikan peluang kepada tuan untuk menerangkan kepada Rampai Pagi penonton Rampai Pagi hari ini apa sebenarnya makna jaminan dalam konteks perbincangan kita ni hari ini silakan kan, okay. tuan. Uh, untuk untuk bincangan hari ini uh, jaminan dalam uh, perkara ni adalah jaminan dari uh, sudut kes-kes uh, civil tetapi kes-kes civil uh, yang uh, yang merangkumi jenayah, so jenayah dalam uh, mahkamah civil, okay. So uh, jaminan di sini adalah apa apa maknanya jaminan adalah pembebasan sementara orang tertuduh atau OKT orang yang kena tuduh hmm. yang menunggu perbicaraan kadang kala dan kebiasaannya dengan syarat-syarat yang tertentu <coughs> untuk menjamin kehadiran OKT itu ke mahkamah untuk menghadapi uh, perbicaraan <coughs> ya yeah. kadang-kadang semasa penyiasatan juga seseorang juga boleh dijaminkan oleh ah uh, pihak-pihak yang berkuasa seperti polis hmm. atau uh, anti corruption okey mereka boleh pun semasa siasatan boleh menjamin uh, seseorang itu mm -hmm. tapi jika seseorang itu telah dituduh di mahkamah mahkamah akan mengambil alih peranan tersebut okey mm -hmm. so, so kesimpulannya adalah bahawa objektif jaminan dalam kes-kes jenayah adalah untuk menjaminkan seseorang itu akan hadir untuk perbicaraan atau siasatan lanjutan dalam kes di mana siasatan belum habis lagi Itukah? Itulah maknanya jaminan. So itulah pembe pembebasan sementara saja. Pembebasan. <coughs> jadi maksudnya pembebasan sementara ini Indah bermak bermaksud uh, seorang seseorang yang sudah tertuduh menjadi tertuduh itu, uh, Indah semestinya di dalam sel, itu, uh. jadi Bukan. mereka boleh keluar, keluar. Yes. daripada sel, yeah. Yeah, namun masih menjalani perbicaraan uh, yes. dan dimesti diwajibkan That untuk hadir account. ke mahkamah. Yeah. Baik dalam hal ini, uh, adakah kita ataupun seorang-seorang itu berhak kepada jaminan. Okey. Um untuk jawab soalan itu, yang pertama sekali adalah undang-undang um, terperinci memang wujud atau diperuntukkan uh, untuk jaminan di bawah uh, section-section 3 4 6 sehingga 3 Kanun Acara Jenayah atau atau Criminal Procedure Code. Um so itu adalah uh, pertama sekali kita tengok apa undang-undang kata dan uh, jaminan boleh diklasifikasikan diklasifika, ya, sebagai satu diwajibkan jika dituduh di mahkamah. Dua tidak boleh dijamin atau non-bailable. Uh -huh. <coughs> dan tiga tertakluk kepada budi, budi bicara. Okey. Uh -huh. Saya akan uh, saya akan um uh, menjawab soalan ini uh, begini. Um kebiasaannya klasifikasi itu akan tertakluk kepada keseriusan uh, the seriousness of the uh, penjenayan itu ah. hmm. okey so so yang yang diwajibkan uh, uh, kalau nombor satu diwajibkan uh, tuduhan itu tidak begitu serius okay. so mahkamah hmm. akan adalah diwajibkan melepaskan sementara hmm. memberi berjaminan jaminan. Okay, untuk yang lagi dua tu yang mana saya kata tidak boleh dijamin dan atau tertakluk bicara. kepada budi bicara mahkamah Mahkamah masih ada uh, budi bicara atau kuasa untuk uh, menjamin orang tersebut, uh -huh. OKT tersebut. Okay? So, kadang-kadang dalam kes-kes yang sungguh serius uh -huh. seperti mengedah dada uh -huh. atau membunuh, uh -huh. kadang-kadang okay? uh, mahkamah ada pernah memberi jaminan kepada uh, tertuduh di dalam kes-kes tersebut. Uh -huh. um, sebab ada sebab-sebab tertentu Di mana peguam Untuk pihak itu Atau OKT itu telah membuat uh, hujah-hujah Yang mungkin telah uh, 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 me, uh, me, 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 uh, Menolong mahkamah menolong. untuk hmm. memberi jaminan. Memang-memang tidak Mahkamah tidak ingin seseorang duduk dalam sana Selalu tunggu hmm. sampai penjara kan hmm. Kalau boleh mahkamah akan tolong so, hmm. Itu tertakluk kepada macam mana uh, kes. kes itu ah. ya, ya ingin juga bertanya ni tuan kalau boleh diberikan sedikit penjelasan kalau sudah ada orang seseorang itu diberikan apa peluang Jamin, untuk di apa dijamin dibebaskan yeah. sementara jadi kalau adakah mereka ini akan sentiasa dipantau oleh pihak-pihak tertentu ataupun hmm. memang apa uh, dalam kes-kes uh, jaminan uh, kebiasaannya ada syarat-syarat yang tentu, seperti ah. yang saya telah katakan tadi hmm. saya akan uh, um uh, berbincang tentang perkara-perkara uh -huh. itu tetapi mereka kebiasaannya tidak akan terpantau Uh, mereka tetapi ada syarat-syarat yang kadang-kadang mengatakan bahawa mereka harus melapukan diri kepada pihak berkuasa kadang-kadang mm -hmm. seminggu sekali mm. kadang-kadang tiap-tiap hari kadang-kadang mm -hmm. sebulan sekali mm -hmm. dan dan uh, pada pada hari yang tertentu mm -hmm. masa yang tertentu untuk jumpa dengan pegawai penyiasat. So itu adalah cara uh, mahkamah pun rasa safe untuk mereka dilepaskan atau dijamin mm -hmm. supaya mereka memang uh, mm -hmm. report kepada pihak mm -hmm. tertentu. Kadang-kadang mm -hmm. mereka tidak dibenarkan keluar daripada uh, negara Brunei. Uh, itulah uh, itulah, itulah mungkin ada syarat-syarat syarat lain. Dia. Ada syarat-syarat banyak-banyak syarat. -syarat, banyak, banyak syarat, -syarat. Oh, ada banyak saya akan saya akan mm. cerita atas perkara itu. Silakan. Nanti mm. uh, yeah. nanti. Uh, selain daripada itu memang syarat-syarat uh, lain adalah uh, mereka kadang-kadang mesti ada uh, alamat yang uh, kekal di Brunei hmm. uh, atau kalau mereka orang asing atau mereka uh, pendatang ke sini uh, kalau ada orang yang boleh menjaga mereka atau sanggup mengambil ambil mereka itu adalah uh, menggunakan alamat tersebut kadang-kadang hmm. uh, begitu juga hmm. dan uh, pihak, uh, pihak pihak mahkamah juga akan um, memberi um, uh, jaminan jika um, uh, mahkamah rasa bahawa mereka memang memang akan hadir ke mahkamah. Uh, mereka mesti mahkamah mesti di, uh, di rasa puas hati bahawa mereka akan hadir ke mahkamah. Kadang-kadang um, mereka juga uh, uh, ada syarat-syarat mereka tidak mesti ganggu dengan saksi-saksi pendakwa raya. Uh -huh kadang-kadang kadang you know seorang so, so itu kena tuduh mereka mm. akan cuba cakap dengan orang tu Saksi. cuba tidak cuba mengganggu ganggu ah. atau ah. atau mendesak atau apa-apa mm. dia -apa, mahkamah tidak dibenarkan kadang, berjumpa. T tidak t tidak dibenarkan berjumpa bercakap Hubungi. dengan atau apa-apa ya kadang-kadang <coughs> mereka kawan so susah mm. juga atau relatif mm. atau saudara so itu susah juga tetapi kalau mereka berjumpa mereka halo-halo macam tu sajalah apa hmm. buat uh, as long as you tidak cakap tentang kes kes, kes yang, hmm. yang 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 hmm. telah hmm. di mana orang kena tuduh itu dituduh di mahkamah hmm. Hmm. dan setakat um, ni tuan macam kalau saya sendiri tuan maaf uh, apa uh, pemahaman mengenai dengan jaminan sebagainya uh, sering saja tak dan dapati daripada apa, Melihat daripada Movie-movie dan uh, sebagainya Dekat kan? televisyen Tapi hmm. Alhamdulillah Hari ini dapat tadi Dibincangkan lagi Dengan uh -huh. lebih terperinci Adakah juga Kalau jaminan ini Melibatkan uh, Contohnya Kalau daripada drama Yang pernah disaksikan Bukan hanya Diberi jaminan cematu saja Tetapi mungkin ada dikenakan Denda-denda Berbentuk kewangan Dan sebagainya Jadi Ye. macam mana pihak mahkamah Menentukan Sekian-sekian jumlah Untuk sekian kes Dan sebagainya kes. Kalau boleh diterangkan Boleh um, ke, Okey uh, Kebiasaannya di, di Brunei Darussalam hmm. uh, Pengalaman saya adalah bahawa mahkamah akan membenarkan jaminan uh, uh, Selepas uh, mengambil kira beberapa perkara okay, Jaminan hmm. tersebut secara secara jaminan tersebut seperti saya kata Tidak jumpa dengan saksi-saksi uh, hmm. ya. Dan juga kadang-kadang uh, biasanya mahkamah akan Mengatakan bahawa atau memerintahkan seorang itu uh, Boleh dijamin dengan dua penjamin hmm. Dua penjamin Biasanya hmm. lokal hmm ataupun kadang-kadang uh, dibenarkan seorang permanent resident juga hmm. untuk untuk menjamin. Okey, tapi hmm. kebiasaan niel lokal dan mesti mereka juga uh, bekerja. Oh, yeah. hmm. Okey, sebab jaminan misalnya lah, misalnya jaminan 10000 uh -huh. dengan dua penjamin. Uh -huh. okay? So mesti dua orang uh, menjamin mesti kalau mereka nak jamin untuk 10000 mesti mereka boleh afford to pay that. Yeah. Right. Yeah. <laughs> so mahkamah uh -huh. akan uh, memastikan bahawa penjamin itu uh, mampu. mampu untuk uh -huh. membuat uh, untuk menjamin dan uh, kebiasaannya di Brunei uh, mahkamah akan memerintahkan itu penjamin secara mulut signed dokumen tersebut dan jika Ingkah orang itu datang OK itu datang mm -hmm. ke mahkamah yeah. notis boleh dihantar kepada penjamin dan wang jaminan itu boleh dirampas daripada penjamin penjamin mm -hmm. uh, tapi kadang-kadang kalau si, uh, tertakluk kepada seriousness crime tersebut mm -hmm. okey uh, jenayah tersebut atau dituduh uh, mahkamah akan uh, memerintah bahawa wang dimasukkan hmm. So, cash, bail Aha. Wang tunai Baru dimasukkan so ah Mahkamah akan kata Okey, sepuluh 10000 saya mahu cash yeah, yeah, yeah. Bail di sini hmm. So, hmm. saya tak perlu uh, You, you Itu adalah On your own bond yeah, Sendiri yeah. jamin So, hmm. orang uh, Mungkin dia pinjam, mungkin dia ada hmm. Saya tak tahu Tapi dia akan masukkan RM10,000 hmm. tu Sebagai uh, uh, Wang Buang jaminan Kadang-kadang hmm. mahkamah kata Okey, so, di sini puluh 20000 sepuluh 10000 cash dan dua penjamin untuk RM10,000 lagi. Ini semua mahkamah akan timbang, hmm. timbang untuk membuat keputusan. Apakah syarat-syarat tersebut? Hmm. Okay. So untuk memberi jaminan, hmm. untuk memberi jaminan, mahkamah macam-macam saya telah kata hmm. ada uh, apa tu. Um, um, unsur-unsur yang penting yang mahkamah akan timbangkan uh -huh. untuk memberi jaminan tersebut uh -huh. okey uh -huh. so uh, yang yang biasa ni biasa ni uh, bila seorang dituduh di hadapan mahkamah uh, uh, mereka akan akan uh, datang ke mahkamah mahkamah akan kata okey you mau jamin ke tak mau jamin okey uh -huh. kalau ada peguam peguam akan buat hujah atau permohonan untuk untuk mendapat jaminan, jaminan uh, untuk untuk komplit tersebut hmm. mm -hmm. dan uh, mahkamah uh, akan dengar mengapakah mahkamah harus memberi penjaminan. kadang-kadang mahkamah diwajibkan so mesti mesti memberi diwajibkan hmm. mesti mesti memberi okey di mana kes-kes kebiasaannya kes-kes yang lebih serius tu mahkamah tidak uh, tidak uh, itu adalah non bailable offence hmm. tidak, tidak boleh jamin atau ada perbicaraan so mahkamah nak dengar mengapakah mahkamah harus uh, menggunakan budi bicara mahkamah untuk memberi jaminan. Hmm, okay, so perkara-perkara yeah. yang yang uh, mahkamah akan ambil kira yeah. adalah satu sebagai berapa seriusnya case uh, uh, itu. Jenayah. Ah, hmm. Kalau curi, uh, curi lima ringgit daripada orang, hmm. mungkin mahkamah cakap, okey jamin hmm. 500 ratus. Hmm. Okay? dia dia kata. Contoh. Kalau ah yeah. contohnya, misalnya hmm. lah, okay kalau dia rompak hmm. dia rompak okey mungkin dia dijamin untuk 10000 macam begitu ni. kalau kes-kes dadah yang sungguh serius hmm. di mana uh, apa Melibatkan. tu hukuman uh, hukuman tu adalah 20 sampai 30 tahun hmm. okey mahkamah akan akan uh, akan menimbang, menimbang keseriusan uh, keserius Case uh, uh, kes itu ya hmm. untuk untuk memberi jaminan. Lagi yeah. satu unsur yang mahkamah akan mengambil kira adalah adakah OKT itu orang yang kena tuduh tu seorang yang uh, local atau seorang asing hmm. dibenai. Dan orang asing tu kadang-kadang mereka seperti saya hmm. uh, kerja di sini hmm. ada ada IC men memang menetap di menetap sini. Di sini. Yeah. So itu memang memang diambil kira ya, juga. Berkira. Kalau dia pendatang saja, turis datang sini buat Buat salah ah, mahkamah akan akan fikir kalau saya jamin dia dia mungkin lari lari balik ah, dia dia mungkin lari so dia, dia mahkamah akan ambil kira perkara hmm. tu mahkamah juga akan ambil kira uh, kekuatan kes pihak pendakwa atau kekuatan kes uh, pembela, pembelaan hmm. okey dia akan ambil kira itu saja dan, uh, dan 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 ambil kira itu untuk untuk memberi uh, jaminan dan juga mahkamah akan juga hmm. ambil kira kalau seorang itu ada rekod jenayah. Hmm. Yeah. Itu penting kan yeah. uh, sebab uh, mungkin mungkin orang itu dah dah banyak kali. Banyak hmm. kali <laughs> hmm. datang hmm. ke mahkamah okey dan dihadapi ke mahkamah. Hmm. Uh, dan kalau kalau rekod jenayah itu sama dengan kes macam yang telah dituduh baru ni hmm. lebih uh, lebih uh, more likely that Jaminan akan tidak akan diberi. Mm. Kalau dia dia dulu ada kes uh, dada, mm -hmm. uh, memakai dada, tetapi hari ini kes dia curi, kes uh, kan? dia kes curi, mungkin mahkamah tidak akan mengambil kira perkara itu. Mm. Sebab mm -hmm. itu adalah lain, mm. okey Dan juga uh, mahkamah akan tengok uh, um, kalau ada uh, ada uh, peluang untuk okt itu mengganggu saksi pendakwa. Yeah. So mahkamah akan ambil kira itu akan akan dihujah oleh pihak uh, pihak um, Pendak Pendak pendakwa raya yeah. dan uh, pihak pembela, pembela akan akan juga hujah balik uh, hmm. atas perkara itu. Mm -hmm. um, mahkamah akan uh, akan ambil kira kalau uh, OKT itu bekerja di Brunei seperti saya telah kata mm -hmm. dan juga uh, mahkamah akan uh, uh, mengambil kira kalau ada apa-apa uh suspicion bahawa orang yang kena tuduh tu akan melarikan diri. Yeah. Uh, you know that, that is very important. Itu memang penting. So, kalau orang kalau mahkamah ada apa-apa bukti yang menunjukkan orang itu Boleh mungkin sahaja. ah mungkin akan Dilihat melarikan alibinya, diri. Ya ya yeah, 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 ha. ya, dia dia akan uh, dia tidak akan membenarkan. Dan dalam itu mahkamah akan kata okey, pasport dia saya nak pegang. Pegang. Atau pihak berkuasa yang pegang So hmm. pasport kena impound hmm. Kita hmm. panggil dalam bahasa Inggeris lah ha? Pasport hmm. kena impound So you tak boleh keluar dari hmm. negara hmm. Jadi maksudnya di sini Tuan um, Kita melihat setiap uh, ketentuan Perintah yang dikeluarkan hmm. oleh mahkamah Kepada OKT ataupun orang yang Kena dituduh, dituduh di, hmm. Tertuduhan ya hmm. Yang sudah didakwa ni Memang ada timbang taranya lah uh, Memang ada kaitan dengan uh, apa ni uh, Polisi publik ataupun public policy-nya tu Melihat kepada keadaan kes memang. Berat hmm. bagaimana memang. Jadi uh, kita ni di sini hanya cuba memahamkan bagaimana hmm. proses pendakwaan Ha, dan ya. juga pembelaan uh, untuk uh, yang tertuduh ini uh, boleh mendapat jaminan, jaminan. seperti yang terangkan oleh Tuan Roy sebentar tadi hmm. mungkin uh, untuk akhirnya secara konklusi secara ringkas hmm. ya, apa yang perlu publik faham hmm. mengenai dengan jaminan Isu. ini hmm. kerana nyatakan tadi bukan hanya tertuduh sahaja terkait di sini boleh mendapat jaminan tetapi tertuduh ini boleh uh, menghasilkan penjamin ya. uh, hmm. untuk memastikan ia dalam keadaan yang patuh pada arahan hmm. perintah mahkamah. Apa yang saya boleh kata adalah um, nasihat saya adalah jika seseorang itu uh, dituduh um, mungkin lebih baik untuk seseorang itu mencari seorang peguam hmm. untuk bukan saya tetapi seseorang peguam untuk uh, untuk uh, menolong beliau hmm. untuk uh, mendapat jaminan sebab Uh, selepas kebiasaannya bila dis, siasat oleh pihak berkuasa mm. uh, mereka akan selepas 14 hari ke mm. 10 hari ke mereka akan bawa ke mahkamah dan kalau orang itu tidak tahu apa nak buat kebiasaannya yeah. orang tidak tahu mm. orang your, your normal person yeah. memang tidak mm. tahu mm. okey so kebiasaannya lebih baik kalau keluarga dapat seorang peguam datang untuk membuat permohonan baik. untuk jaminan baik kalau dan. tidak mm. dia tidak akan tahu apa apa Betul. Yang diperlukan, boleh okay, maka -maka. berhak untuk dia. Baik. Ya. Terima kasih, Tuan uh -huh. Roy. Uh, Sesi singkat masa yang kita ada untuk segmen undang-undang, uh -huh. tapi banyak ilmu yang kita ni peroleh. Alhamdulillah itu ya. dia bercerai undang-undang dengan topik kita ni hari ini. Terima kasih uh, jaminan. Terima kasih kau ucapkan. Terima kasih. Kita. Terima kasih. Tuan